Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada tontonan juga puan, puan baru sampai ke dalam lobi uh, saya masih lagi lihat ada yang baru sampai okay, Saya bagi masuk untuk take time ambil kertas ambil uh, buku macam biasa. Waalaikumsalam El Nacho selamat datang tuan. Okey, jangan uh, suka saya ingatkan kepada tuan-tuan dan juga perempuan yang baru sampai jangan lupa watch stream. Okey, anda akan, akan dapat lihat muka saya. Okey, slide kita pada malam ini. Okey, assalamualaikum. Check mic 1 2 3. Okey, selamat datang kepada tuan-tuan dan juga perempuan yang baru sampai ke dalam lobi. Alright. Waalaikumsalam El Nacho. Terima kasih kerana hadir. Okey, jangan lupa tonton juga perempuan. Suka saya ingatkan, sediakan juga uh, pen dan juga nota sebelum kita bermula. Dan juga jangan lupa watch stream. Uh, kalau tidak nanti, yang mendengar suara saya saja tuan-tuan dan perempuan. Sekejap, ada nabi, lagi nabi, ada nabi, lagi yang okay, tak mute mic tak apa saya nabi. mute kan eh. Minta, minta tolong kerjasama semua siapa yang tak mute mic Minta tolong mute mic Nanti nak bercakap you open balik mic Okay uh, satu lagi information Suka saya uh, uh, sharekan kepada tuan-tuan dan -tuan juga perempuan yang baru guna Discord yang tak familiar dengan Discord Jadi uh, kelas uh, bersama dengan saya bukan kelas lah sesi sharing bersama dengan saya Lopex. Okay, setelah pun sampai ke siri yang kelima. Terima kasih atas sokongan yang diberikan oleh tontonan juga perempuan terhadap SQD uh, sangat-sangat uh, memberangsangkan. Dan juga suka saya ingatkan untuk cara guna Discord ni. Okey, kepada user ataupun tontonan dan perempuan yang segan nak bercakap menggunakan mic kalau nak menaik boleh pergi di ruangan trader question. Okey, tadi question ni kat mana? Okey, sekarang ni tontonan puan-puan dekat bahagian lobby kan. Dia berada di bahagian atas saja 3D question. Tekan dekat sini. Ah ha, tu saudara El Nancho ada tulis Assalamualaikum kat situ. Ah so kita boleh tulis dekat sinilah apa-apa saja soalan yang ingin ditanyakan a, semasa kita punya sharing a, berlangsung nanti. Okey. Baik. Okey. So saya rasa semua dah sampai. Okey, semua mute pun dah okey. Cantik. Alhamdulillah ramai juga pada malam ni kita ada lebih kurang okey jap saya rasa macam kurang sikit ada 15 mata memandang tetapi saya ada tengok akaun ada 20 akaun so kalau ada yang tak uh, tak masuk lagi dalam ruangan stream jangan lupa untuk tekan button stream tu okey tontonan juga puan-puan baik so ini adalah siri yang kelima alright kepada pengunjung ataupun viewers daripada YouTube Uh, suka saya ingatkan juga, jangan lupa tekan button like, tekan button share dan juga subscribe SQD YouTube. Iaitu berkenaan dengan uh, cara untuk kita buat profit menggunakan teknik candlestick. Sekejap ya, ada dengan lagu-lagu sikit ni. Okey, so pada malam ini uh, apa yang kita akan bincangkan tuan-tuan dan puan-puan seperti biasa sebelum kita masuk uh, mungkin ada yang baru jumpa dengan saya tak pernah tengok tak pernah sampai lagi eh kemah lopet kemas <laughs> Ella Cho okay, terima kasih bang. Okey, so mungkin ada yang tak kenal lopet lagi. Okey, so saya kenalkan dululah lah uh, normally kawan Kawan-kawan ataupun trader-trader panggil saya tuan-tuan dan perempuan, panggil saya lopek saja. So tak perlu panggil master ke sifu ke uh, ataupun uh, ada yang panggil father of candlestick, tak perlu. Okay, just panggil saya lopek saja. Kita pun masing-masing masih -masing lagi belajar. So jadi pada hari ini saya ingin sedikit uh, share lah dengan tuan-tuan dan juga perempuan serta trader-trader di bawah SQD. Di mana saya di uh, amanatkan oleh Tuan Rozaimi lah iaitu oh, kita punya... Uh, Bos dekat dalam Tifia ni kan, dikira dalam lokal Malaysia ni So dia adalah antara leader saya yang terbaik So sekarang ni saya diamanatkan untuk sampaikan sikit uh, berkenaan dengan uh, ilmu candlestick Jadi saya start trading lebih kurang dalam uh, 6 tahun yang lepas 2013 macam tu Menggunakan uh, first broker saya FX United Okay, maybe siapa yang pernah dengar ataupun ada tontonan perempuan yang dah lama trip mungkin pernah dengar broker tu pun dah tak ada dah dalam 5 ke 6 tahun yang lepas lah. So, dalam study tu kita start uh, untuk involve dalam forex juga at the same time. So, lama-lama dia jadi macam tight industry pula <laughs> Dah tak nak belajar, dia start dengan forex Jadi, so adalah sedikit pengalaman untuk saya sharekan dengan tuan-tuan dan puan-puan Supaya kita boleh profit uh, Bukan saja profit, yang pentingnya adalah sustain Dalam apa juga perniagaan yang kita cuburilah Itu yang paling important sebagai seorang peniaga tuan-tuan dan juga puan-puan Okay, jadi pada malam ni Kita akan go through topik berkenaan dengan The Tweezer Talk Uh, kita boleh anda boleh lihat dekat uh, ruangan stream ada the tweezer top, the tweezer bottom, okay, the Harami bearish cross dan juga the Harami bullish cross. So di mana ini juga adalah satu lagi tambahan uh, untuk indikator indikator seller dan juga buyer. Okey mungkin selepas sebelum-sebelum uh, ni siri pak uh, siri yang kedua ketiga dan keempat kita ada belajar berkenaan dengan uh, indicator seller dan juga buyer juga iaitu related dengan dragonfly kita ada evening star ada morning star jadi pada hari ini kita tambah lagi lagi dua indicator okey satu tweezer yang keduanya adalah harami. So, setiap uh, indikator ni ada dua function. Iaitu function yang untuk buyer dan juga function untuk seller. Jadi, pada malam ni kita akan share uh, bersama-sama lah. Sekiranya ada soalan, jangan lupa untuk tulis di ruangan uh, trader question. Okay, tuan-tuan dan juga perempuan. Baik, uh, untuk topik yang pertama, kita akan go through terlebih dahulu berkenaan dengan the tweezer top. Oh, sebelum tu, lupa saya nak beritahu. Okay, uh, so siapa yang ada oh, Terus buka chat pula, minta maaf eh. Okay, so siapa yang ada uh, Follow Kita punya kelas Which is hari Jumaat yang lepas Dan juga Isnin yang lepas Kita ada, uh, kita ada go through Berkenaan dengan uh, shooting star Okay, shooting star Strategi macam mana kita nak masuk So, uh, saya nak saya nak sharekan sikit Keberkesanannya Kalau candlestick ni Uh, membantu dan juga impactnya di dalam market uh, So di mana anda boleh lihat kita uh, Saya share uh, Strategi ni sehari Sebelum dia terjadi, maksudnya malam tadi kelas Besok tu dia jadi Petang tu dia jadi, okay. so dia, dia ada Dekat uh, time frame H1 Goal, okay, di mana keluar shooting star uh, So shooting star ni syarat dia Adalah Buyer try nak break resistance okay. Buyer try nak break resistance Kita tengok kat sini Buyer try nak break resistance. So ini adalah kita punya stop loss. Entry kat mana? Entry dekat this area. Dan berjaya profit daripada entry zone. Sehinggalah TP yang pertama ni kita dapat lihat 300 pip. Sampai sekarang kalau kita nak swing pun ada yang uh, trader jenis swing punya dia akan biar. Sampai sekarang ada 678 pip. Tuan-tuan dan puan-puan. So itu setup shooting star. Dekat sini pun ada keluar lagi setup uh, tweezer top yang kita akan belajar kejap lagi ni. Alright, so tu sedikit sharing yang saya nak tunjukkan dengan tuan-tuan dan puan-puan. So, impact shooting star di dalam market. Cuma tak selalulah shooting shooting star ni akan keluar. Dia akan keluar candlestick-candlestick yang lain juga. Uh, so, that's why kita setiap uh, every single time tu kita kena update kita punya knowledge dan juga skill di dalam uh, mencari trading ataupun profit di dalam market lah. Baik, so ini adalah tweezer top. Jangan ada ada yang mesej saya tak dengar. Increase the volume mus. Oh, Devi tak dengar eh. Adakah semua mempunyai masalah yang sama kejap guys eh? Kalau tak dengar, saya try increase volume jap. Hmm. Saya rasa ni okey. Okey, kejap eh. Sound sound recording. Properties level. Okay. So okay tak ni? kuat ha, kekuat sangat. Okay. Cuba adjust uh, dahulu dekat bahagian stream tu. Ada bahagian sound tu boleh untuk nak increase dan juga lowkan dia punya volume eh. Devi. Boleh eh. So ada tak lagi masalah. Dengar-dengar. Okay. Dengar eh. So, 5 souls semua okey. Alright. So, let's go. Untuk introduction. The Tweezer Tops. Okey. So, apakah dia Tweezer Top ni? Okay. Bagi Lopak, personally Tweezer Top ni adalah satu indikator untuk seller. Sebab apa? Pembert uh, kita boleh tengok kat sini. Pembentukan Tweezer Top dianggap sebagai reversal penurunan harga. Okey. Penurunan harga. Maksudnya, kalau dah penurunan harga, of course dia akan berada di mana? Di support ke? Dekat bahagian subway. Of course dia kalau penurunan harga berada dekat bahagian resistant. Betul tak kan? So bahagian resistant kita dah kita dah marking dah. Awal-awal kita dah tahu kalau tweezer top ni berlaku saja mesti dekat bahagian top ataupun uh, resistance. So candlestick pertama tak nampak am kelepek. Candle pertama adalah candlestick bullish diikuti oleh candlestick bearish. Uh, so kita pergi teori dahulu. Kejap lagi kita akan pergi dekat live chat. So ingat, siapa yang nak type ataupun nak salin boleh salin dulu. Candle pertama ni mestilah and uh, candle stick bullish diikuti oleh candle stick bearish. Ini adalah kriteria untuk seller memegang market. okay? ataupun turunkan harga. Alright. So kita yang kedua untuk tweezer top ni kita boleh tengok kat sini candlestick tweezer top terbentuk apabila seller berjaya mengawal harga untuk tidak naik lebih tinggi dan seller berjaya tutup harga pasaran lebih rendah. Okey, so itu secara teorinya kejap eh. Ada tuan yang baru masuk. Okey, saya mute jap. Alright. So maksudnya Candle pertama adalah candle bullish. So, ini adalah candle bullish lah. Okay, tuan-tuan juga puan-puan. So, ini adalah candle bullish. So, market tengah naik. Buyer tengah pegang market. Cantik. Dekat atas dan ada rejection daripada seller dan turunkan semula harga turun ke bawah. Biasanya rejection, kalau kita dengarlah lah uh, as a trader, rejection saja of course melibatkan shadow. Betul tak? Okay, shadow, inverted hammer lah, agak okay, shadow yang panjang barulah rejection tu barulah sedap dipanggil rejection betul tak tapi drizzle top ni tak drizzle top ni dia uh, melibatkan pergerakan body dia bukan melibatkan shadow uh, kalau macam sebelum ni kita masuk uh, topik gravestone doji kita masuk uh, shooting star kita masuk dragonfly, mesti akan ada shadow yang boleh bantu kita untuk monitor ataupun untuk buat decision uh, sama ada uh, rejection ini betul-betul berlaku ataupun tidak Okay. Tetapi market ada macam-macam cara untuk kelirukan kita sebagai peniaga. Sama ada ini uh, seller ataupun buyer yang akan manipulate market. So, ini ada lagi satu indikator yang boleh bantu you sebagai peniaga. Uh, di mana kita dapat lihat kat sini, Tweezer Top ni membentukkan rejection. Okay, bukan ada, tak ada kaitan dengan shadow, tapi berkaitan dengan body pula. Okay, bermaksud lepas ni, walaupun tak ada shadow yang keluar, kita tetap boleh entry position. Satu lagi, uh, tools yang kita boleh gunakan Baik, so, kerap berlaku di bahagian resistant ataupun uptrend Bahagian atas lah, bahagian top Okay, so, kita tengok contoh-contoh dan impact dia macam mana pula ha, Okay, so, ini adalah contoh-contoh je So, ini kriteria uh, Kriteria untuk tweezer top ni sama je macam kriteria uh, Lebih kurang sama, bukan maksudnya sebiji lebih kurang sama saja iaitu berkenaan dengan uh, SNR-nya iaitu kalau macam morning star okey buyer kena break resistance dan baru dia akan berada di bahagian resistance sama juga dengan twizzle top kena ada buyer yang break resistance kalau tak berjaya ada rejection dia akan keluar di bahagian rejection tersebut alright sebab tu kita panggil kita gelarkan the twizzle top ni adalah salah satu indikator reversal Tuan-tuan dan puan-puan eh. Sekejap eh. Saya check dulu. Okay. Okay. Strong rejection. Okay. Strong rejection. Sama juga. Walaupun tak ada shadow tapi ada penurunan harga. Which is body uh, seller tu cuba untuk uh, mengatasi body bahagian uh, buyer. Alright, so kita combine juga dengan SNR. Kita dapat lihat dekat sini SNR which is uh, di bahagian uh, page yang kedua ni kita dapat lihat satu movement buyer yang cuba untuk break resistance, okey. Dan ada pembukaan pembukaan uh, harga yang sama. Okey, pembukaan harga yang sama dan seller berjaya untuk mengekalkan uh, kadar harga tu di bawah. Okay, maksudnya, so bayi dah naik. Okay, supposed to be bila bayi dah naik. Okay, kita tengok kepada candle dekat belakang ni eh. Okay, dekat belakang ni. So, candle ni bila dia naik. Okay, bila dia naik. Uh, dan dia akan complete dekat atas lah. Dekat bahagian atas lah. Yang nombor dua pula. Okay, so then dia naik lagi. Sepatutnya bayi akan continue lagi. Sebab dia dah break resistance di sebelah. Di sebelah uh, sebelah ini. Sebelah kiri ni. Alright, so ini kita boleh panggil double top. Okey, ada steri akan panggil macam tu. So dia akan muncul pada harga yang sama. Seller berjaya control harga tu dekat kadar harga yang sama. Dan yang paling penting kita kena tengok momentum buyer untuk break resistance. Okey, itu yang paling penting. So this candlestick is uh, considered a bearish reversal signal when occurs at the top of of the uptrend. Okey so macam yang lopet bagi tahu make sure uh, kriteria dia pastilah ada buyer cuba untuk break resistant dan dia akan keluarkan rejection. Tak semestinya rejection tu adalah gravestone doji sahaja. Uh, tak semestinya dia akan keluar uh, morning star sahaja. Tak semestinya dia akan keluar engulfing berry sahaja. Uh, so ini lagi satu teknik market untuk mengelirukan kita. Jadi let's go. Macam biasa, siapa yang dah salin, salin dulu. Kita akan pergi ke live chat. Okay, live chat untuk cari bahagian resistant. Itu yang paling penting. Oh. <coughs> right, let's go. Kita pergi dekat bahagian live chat eh, tuan-tuan dan puan-puan. So, bahagian live chat, kita tengok ada tak buyer yang cuba, yang pertama kita tengok ada tak buyer yang cuba untuk break resistant. Kalau time frame terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan ikut selera masing-masing nak ikut time frame mana. Kalau yang jiwa scalping boleh gunakan scalping, kalau jiwa swing boleh gunakan swing, kalau intraday boleh gunakan H1, H4 ataupun D1. Okey. Alright. So kita tengok dekat sini saya pilih time frame H1 dengan gold. Alright. So saya pilih H1 dan juga gold. Ada tak uh, di bahagian resistant di mana buyer di mana seller berjaya untuk menidakkan pergerakan buyer untuk break resistance ada pun, ada, ataupun tidak ha, ini dah ada ni kan? okey sama sama macam contoh yang kita tengok sebentar tadi yang ini saya tandakan dulu eh oh dekat setup ha, ni ini setup ni saya bagi pada malam tadi kita ada buat mapping session dengan group Gol Galos Fighter. Ah. Mereka nak buat mapping session. Jadi, simple je lah setup ni. Alright, so boleh tengok. Buyer cuba untuk break resistance. Mana resistance? Tengok. Buka line chart, you akan nampak ini adalah resistance. Okay. So, buyer cuba untuk break resistance tapi tak berjaya dan akan ada rejection di bahagian uh, resistance tersebut. Okey dan apakah bentuk rejectionnya? Okey mungkin kadang-kadang dia keluar Gravestone Doji, dia keluar uh, uh, Morning Star tapi kali ni tak. Dia keluar Twizy Top. Okey, di mana seller berjaya menutup harga. Okey, pada harga yang buyer buka tadi. Okey, buyer dah naik, cantik punya buyer naik. Tiba dan dia buka dekat sini, sepatutnya dia continue lah naik atas. Alright, tapi tak berjaya menunjukkan tanda-tanda di mana seller telah masuk dan cuba kontrol manipulate market. Dan kemudian apa yang berlaku, seller kontrol market ditutup dekat bawah dan harga ni tak boleh berganjak lagi ni atas. So, itu yang kita panggil sebagai tweezer. Dia twist. Okay, tuan-tuan dan perempuan. Okay, dia twist harga tersebut daripada naik ke bawah. Okay, dan kesannya okay, selepas untuk macam mana kita nak entry. Entry dia simple je. Lepas je candle ni siap. Bermaksud candlestick ni, uh, tweezer top ni memerlukan berapa candlestick? Dua betul tak? Iaitu bullish dan juga bearish yang kita belajar tadi lah. Iaitu melalui teori. Bullish candlestick dan juga bearish candlestick. Tutup pada harga yang sama. You akan nampak harga tu maintain pada kadar yang sama. Okay. So impact dia lepas you enter dekat sini. Tuan-tuan dan puan-puan enter, terus TP yang pertama ni dia buat lower, higher-higher sikit lah. Okay, sekarang baru nak buat higher yang baru. So, kalau biar sampai ke bawah, ada 238 pip. Time frame H1, berlaku saya rasa lebih kurang dalam pukul uh, 12 something, macam tu. Uh, 2. 2, 2 petang tadi dia berlaku. Uh, so, ni impact, tweezer, tweezer top, tuan-tuan dan puan-puan. Ya, yes, eh, saya tulis kat sini. Ya, sebelum tu saya nak tengok ada soalan tak? <coughs> tak ada soalan eh. Okay, so ini adalah tweezer top. Tweezer top lagi satu indikator yang boleh membantu kita untuk buat decision sama ada you nak buy ataupun you nak sell. Okey. Kadang-kadang kita gua kita monitor menggunakan uh, apa apa ke uh, bearish engulfing. Okey. Kadang-kadang kita guna Gravestone Doji. Tapi kali ni dia buat pula Twizzle Top pun kita boleh entry. Uh, sebab tu kalau kita ingat uh, kalau tuan-tuan puan, dan puan-puan perasan dalam kalau kita dalam kalangan kita berkawan dalam trading ni pun ada rakan-rakan trading yang trade hanya menggunakan indikator yang mereka tahu saja. Contoh, dia hanya terdedah dengan engulfing engulfing saja. Bearish engulfing, bullish engulfing, bearish engulfing, bullish engulfing. So kalau tak ada bearish engulfing, dia tak dia tak akan masuk position. Sebab dia, dia akan cakap, "Saya tunggu bearish engulfing dulu lah sebab tak nampak seller control market." Walhal dia dah buat toise top yang menunjukkan tak perlu lagi ada uh, Uh, tak perlu ada bearish engulfing untuk you enter position. Sebab apa? Dia dah buat tweezer top. Alright. So, kalau dia tunggu bearish engulfing, bila bila yang dia akan boleh enter position? Kalau ap, kalau berlakulah situation macam ni. Okay. Ada tak bearish engulfing dekat area ni? Tak ada. So, memang akan tertinggal bus. Sekiranya kalau kita sebagai peniaga tak ambil tahu tentang tweezer top ni. Ha, uh, terus kita terpaksalah, takpelah, tunggulah, ma, setup yang lain pula lah. Ha, kalau dia tak, dia tak belajar tentang tweezer top ni, dia boleh diistiharkan sebagai tak ada setup. Okay, tunggulah setup sampai ada. Baik, so ini adalah tweezer top yang boleh bantu kita lah. So untuk pra, untuk entry, saya ulang sekali lagi. Cara untuk entry nya adalah, ini adalah entry zone sell. Apabila candle bearish ini siap. Ha, menunjukkan yang seller ni berjaya control market. Tak kisah you nak main time frame apa sekalipun. D1 ke, H4 ke, H1 ke. Tapi itulah kriteria dia. Buyer kena break resistance. Okay. Dan ada rejection daripada seller. Okay. So untuk entry. Di sini adalah entry dia. Okay. Lepas candle ni siap je. You enter. Okay. Stop loss dekat mana? Stop loss kita boleh ambil resistance yang terdekat ataupun SBR lah. Okay, saya ada tulis malam kat sini. Ini stop loss yang kedua. Ini stop loss yang per, uh, yang atas. Lah. Sepatutnya kita kena ambil uh, as a trader. Memang kita di... Uh, apa? Kalau belajar support and resistance memang kita kena ambil resistance yang betul-betul tak dipecahkan lagi lah. Yeah. okay. Kalau SBR ni dah dipecahkan. So mungkin dia valid dan ada chances dia tak valid juga. Okay. Tapi so far Alhamdulillah market dia tak touch pun. Dia naik tadi, dia buka market, terus gap, naik, turun, naik, cuba nak break uh, SBR tapi tak berjaya. Shadow sikit je dan dia terus keluar to the top. You enter this area and then terus turun. Profit sampai sekarang lah. Uh, boleh withdraw. So, TP kat mana? Okay, kita tengok time frame besar sikit kalau H1 nampak tak? You kecilkan. Tak nampak sebab dia terlalu jauh dah. Okay, so jap. Ini kita letak visualization. Saya letak dekat H1. Okey, tu saya tak. Okey. So kalau H1 tak nampak, nak cari TP kat mana? Cari lagi dekat H4. H4 pun tak nampak, tembak lagi pergi dekat D1. So D1 kita dah nampak berhampiran dah pun dekat bahagian support yang kedua. Di mana support kedua ni yang saya dah tanda pada minggu lepas. Okey, pada harga tu masa tu harga kadar semasa baru nak touch support pertama. Okay, tapi now dah berjaya pun pergi dekat support yang kedua. Dan kita estimate dia berjaya break support ni tutup dekat bahagian bawah barulah boleh pull back untuk betulkan structure di weekly. Dan juga monthly. Weekly kalau kita tengok dah terlalu banyak candle seller yang pegang market. So perlu ada lower dan juga higher di bahagian time frame yang besar. Okay. So macam mana kita nak monitor? Monitor lah dekat time frame yang kecil sedikit. D1 dan juga H4. Untuk you entry, make sure you enter dekat H4 dan juga H1. Untuk you tengok price momentum lah. Kalau pada yang intraday maksudnya. Uh, kalau yang scupper tu boleh gunakan M5, M15. Tak ada masalah. Okay. So, TP tadi saya dah cakap tadi dekat support yang kedua ni lah. Alright. So, total daripada tadi 2,200 lebih. Ha, uh, current price nak pergi ke support kedua lebih kurang. Kalau ambil shadow ada lebih kurang 200 pip lagi. Alright. So, kita entry 0.10. Ada 400 pip is almost uh, 40 400 dollar lah. 400 dollar dah yang kita dah gain. alhamdulillah. So ini satu lagi indikator yang boleh bantu kita as a trader di dalam market. Alright, tapi make sure SOP dia kena ikut tuan-tuan dan puan-puan iaitu money management. Suka saya ingatkan money management jangan dilupakan. Okey. <coughs> Alright. So ada tak soalan berkenaan dengan Twizzle top? Saya tunggu di ruangan trade question. Okay, kalau tak ada, kita akan bergerak ke Twizzle Bottom pula. Okay, iaitu berkenaan dengan uh, buyer punya momentum. Ini adalah seller punya momentum, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Eh. Ingat eh, kalau, uh, kalau Twizzle Top saja, mesti bahagian resistance. Contohlah uh, macam tuan-tuan dan puan-puan nak buat challenge ke kan? Contohlah nak buat challenge ke Nak cari tweezer top ni within in, in a week uh, Cuba nak dapatkan uh, So, you boleh tengok dalam seminggu tu berapa kali dia, dia berlaku Okay, berapa kali dia berlaku Kadang-kadang nampak buyer try break resistance Tapi tak keluar tweezer top, dia keluar shooting star uh, Yang ni dia keluar apa? Yang ni keluar Harami Harami Berish Kejap lagi kita masuk Harami Cross nah, Yang ni keluar Harami Berish Banyak Sebenarnya banyak uh, Indicator seller yang kita boleh gunakan Indicator seller Maafkan saya Indicator candlestick Ataupun Japanese candlestick Yang kita boleh gunakan Yang kita boleh uh, Mahe kan Hafal ke Okay, untuk bantu you gain you punya profit. Ha, nah, yang ni harami, bearish harami. Which is, dia ada mother candle, dia ada baby candle. Dan buyer try nak break resistance tapi tak berjaya. Bearish harami. Okay, resistance mana dia nak break ni? Ni, resistance ni. Haya kecil je. Okey, dia nak cuba, cuba nak break ni tapi tak berjaya dan dia keluar bearish harami. Macam mana nak enter bearish harami? After baby, uh, baby candle ni settle, you boleh entry terus. Okey. Banyak dalam, dalam market yang you boleh tengok. Uh, kalau uh, harami ni 400 pip lah. Walaupun tertinggal bas dekat shooting star tadi Tak mengapa Dia bagi pula you bearish harami That's why lah best Kalau kita sebagai peniaga practice uh, Setiap uh, knowledge Ataupun strategi-strategi yang kita dapat lah Baru kita punya trading tu nampak dengan jelas Okay so let's go Kalau tak ada soalan berkenaan dengan uh, Berkenaan dengan tweezer top Let's go kita ke Tweezer bottom Tontonlah puan-puan eh Okay. So ni Twitter top. Oh, okay. Seller remain the same price. Ah, ha, macam saya katakan tadi, seller mesti remain price untuk buyer tidak lagi memegang market. Okay. So yang kedua, tadi kita belajar ataupun kita sharing berkenaan dengan seller punya indikator iaitu Twitter top. So sekarang ni ada juga uh, akan pilih juga untuk buat tweezer. okey, sama juga macam tadi pembentukan tweezer bottom dianggap sebagai bullish reversal penurunan harga. Ah ha, maksudnya daripada harga ni menurun downtrend, okey dia terjun panalela, ha, dia keluar pula tweezer bottom ni. Supaya dapat melakukan reversal ataupun retracement. Sama juga macam tadi dua candle dua candle mesti ada untuk kita uh, notify ini adalah tweezer tweezer punya pattern. Candle pertama untuk uh, buyer punya signal adalah candlestick pertama tu kenalah bearish candle okey. So bearish candle. Kalau macam uh, seller tadi ini adalah candle bullish. Dekat sini baru keluar bearish. Nah, tapi ni terbalik eh diikuti dengan candlestick bullish. Okey sorry tak nampaklah. Ah ha, baru nampak tulisan tu. Okey, so kerap berlaku di bahagian support ataupun downtrend, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, support dan juga downtrend. So, itu dah kita dah marking dah. Memang akan berlaku di bahagian downtrend. Sebelum ni kita belajar di bahagian downtrend ataupun di bahagian support mesti akan berlaku uh, sebelum ni kita belajar berkenaan dengan harami bullish, okey. So lepas ni dia keluar apa kalau bahagian support? Mungkin harami, mungkin dragonfly, Mungkin uh, Evening Star. Alright. So, mungkin lagi berkenaan dengan Doji. So, banyak candlestick yang kita boleh gunakan. Engulfing, engulfing Buy. So, ni tambah lagi satu. Tweezer Bottom. Okay. Candlestick Tweezer Bottom terbentuk apabila buyer berjaya. Mengawal harga untuk tidak menurun lebih jauh. Dan buyer berjaya tutup harga pasaran yang lebih tinggi. So, market tengah di... Uh, Uh, at, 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 at the moment market tengah dipegang oleh seller Tengah turun cantiknya Tapi ada buyer yang hold price tersebut Bila dia open tak berjaya untuk buat penurunan Dan nak buyer terus uh, melonjakkan harga Reverse balik harga naik ke atas okay. So ini adalah tweezer bottom Siapa nak salin boleh salin dulu Uh, sebab saya pun ada juga dapat aduan tak sempat salin lah tuan laju sangat okey okey faham faham <laughs> okey so ni dia tweezer bottom tuan-tuan dan puan-puan jelas eh faham ke faham eh boleh tak seorang type dekat ruangan tu faham <laughs> okey baik So untuk tweezer bottom let's go kita tengok impact dia di bahagian uh, chart pula macam mana pergerakan tweezer bottom ini berlaku. So kita dapat kita dapat tengok kat situ seller cuba untuk break support. Ha, kalau tadi seller uh, buyer cuba nak trade resistant, nak break resistance tapi tak berjaya, tapi kali ini tweezer bottom Buy, uh, seller kena break support dan dia akan berlaku majoritinya di bahagian support level Rejection daripada buyer So this candlestick kind of is considered bearish uh, reversal signal Dan uh, tweezer bottom selalu buat pattern yang macam ni So seller ada big momentum dan dia akan keluar Buyer berjaya hold price untuk tidak lagi menurun Okay so let's go kita tengok dekat bahagian live chart ada tak dekat bahagian mana? Bahagian support, tuan-tuan dan puan-puan. Sekejap, saya ada dengar bunyi mic tadi. Syafi. Saya tutup sekejap mic, eh. Okay. So, let's go. Kita tengok dekat bahagian support. Ada tak bentuk-bentuk uh, bentuk -bentuk tweezer bottom? Okay. Di mana harga terus meningkat naik. Okey. Ciri-ciri dia apa? Ciri-cirinya mestilah uh, seller cuba untuk break resistance. Okey, dan dia akan muncul di bahagian support. Ha, uh, okey, ini jadi tak? Ya, uh, banyak sebenarnya. Okey, banyak tweezer top yang tweezer bottom yang keluar ni. Okey, kita dapat lihat dekat tengok dekat bahagian okay. bahagian ni lah. Saya suka bahagian ni. Ya, eh, bahagian ni pun cantik juga ni. Okey, mana mana bahagian support eh tuan-tuan dan puan-puan. So ini kedudukan seller, okey. Seller tengah pegang market dan dia berada di bahagian sini. Oi, oi, saya tak keluar tu. La ilaha illallah. Ha okey, so dia bahagia, berada di bahagian sini. Kenapa dia tak bergerak ni? Oh, pun. Okay, so ingat kriteria dia mesti seller cuba nak break resistance. So, ada uh, break support. Ada support ke ni? Oh, macam dah, macam jauh sangat lah saya ambil ni. Kecil sikit. Okay, ada tak bahagian uh, support di bahagian ni? Ui, tak ada support pun. Tak nampak lah kita ambil yang lain. Terlalu kecil lah H1 ni. Okey, ada tak lagi bahagian untuk break support. Kita ambil yang jadi sikit eh. Ah, kini okay, ada. Ah, okey, yang ini saya singam. Yang ini cantik tuan-tuan dan puan-puan ya. -puan, eh. Kita tengok mana-mana uh, mana-mana. Okey, ah so ini satu indikator yang cantik. Alright, so mestilah seller cuba nak break support. Mana support? Ini adalah bahagian support. Ini supply and demand area. Menunjukkan yang price ini boleh berlaku reversal. Itu resistance. Ini adalah support dia. Okay. Dan seller tengah cantik control market. Kalau kita perasan kalau bahagian ni mesti kita akan nampak weh ni nak je enam lagi ni sebab apa dia baru saja buat lower baru saja buat lower and then dia create higher sekarang ni dia create higher dan kita ada nampak pula keluar satu cantik punya uh, exhaust merah kita panggil eh okey tiba-tiba price going back di mana price tu tutup di tempat yang sama okey dan terus melonjak naik dia tak keluar engulf buy pun. Tak keluar dragon fly pun. Dia tak keluar uh, evening star pun. Tapi dia keluar tweezer bottom. Uh, that's why uh, kena penting juga untuk kita ambil tahu tweezer bottom punya pergerakan. Okay, sekejap eh. Saya dengar bunyi mic. Okay, so let's go kita tengok. Macam mana you nak enter? Kita besarkan sikit. Okay. So, macam mana nak enter? Di manakah kita punya uh, risiko yang patut kita ambil? Alright. Mindset, kalau kita dah main gold, of course lah gold ni risiko dia lebih besar daripada currency. Alright. So, kalau kita boleh tengok kat sini, gold tak banyak bagi pilihan kat kita sebagai peniaga. Okay. Selalunya dia akan bagi satu ataupun dua saja pilihan. You boleh guna... Uh, RSB Okay. resistant become support. RBS maafkan saya. Okey lepas tu ataupun support terus. Okey tapi support ni 90 pip ataupun 89 pip. Kalau you ambil a uh, resistant become support ni you boleh dapat 8 pip saja. Ah ha, 8 pip saja. Harga body tak kena tapi shadow kena. Shadow saya rasa kena. Ah ha, sebab apa kena? Sebab uh, RBS resistance become support. Biasanya uh, resistance yang dah pecah untuk kita jadikan satu lagi base selalu uh, ada potensi yang tinggi tidak jadi, tidak valid ataupun boleh kena kita punya stop loss lah kalau kita pilih uh, base tu sebagai stop loss. Alright? Cuma kalau kita uh, kita main goal masa ni lah untuk tentukan kita as a trader yang baik ataupun tak dengan kawal kita punya money management. Sekarang you ada dua pilihan. Okay, you nak yang satu ke atau, ataupun yang dua? Okay, kalau you tanya saya personally, of course saya akan ambil. Ini adalah saya punya stock law saya. Oh, ini inverted hammer. Ah, nampak? ini hari tu kita belajar inverted hammer. Ada lagi kat sini. Inverted hammer, ya. Okay, so saya tanda kat sini. Ini adalah tweezer. Tweezer bottom. Okay, so ini adalah tweezer bottom Macam mana nak enter? Macam biasa, kena ingat Kena ada dua candle, barulah gelarkan dia tweezer bottom Apa yang, me, me, sorry Apa yang syarat utama dia uh, menjadikan dia tweezer bottom Harga yang dibuka dan harga yang ditutup ni adalah sama Okay, seller tak ada nak buka lagi jauh ke, tak ada dah Dia memang tutup kat situ dan terus melonjak naik Melakukan reversal kat situ Okay, so macam mana nak enter? You enter lah dekat Area sini. Stop loss dekat mana? Stock loss you boleh guna this area ataupun this area. Kalau ni, ini stop loss dia. Uh, area apa tu? Area resistance become support. Uh, so, you boleh ambil sama ada sini ataupun sini. Kalau takut uh, dia ada buat shadow ke kat sini ke, boleh ambil dekat sini lah. Uh, tapi kalau you berani, ambil uh, you jenis seorang yang risk taker, tak ada masalah. Complete je candle ni You enter You letak lah You punya stop loss dekat sini Lebih kurang dalam 50 pip Okay so kita tengok kat sini Stop loss Okay So ini kita punya Stop loss Tweezer bottom Strategy. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, saya ada nampak ada kita punya yang te tengah menaip. Mungkin ada soalan. Kejap lagi kita akan uh, bincangkan berkenaan dengan ada tak potensi tweezer ni tak jadi. Ha, kita akan cari pula. Ada, mesti ada. Saya nampak dah banyak ada juga yang tak berapa nak jadi. Salam, tak perlu tunggu candle bullish break ke? Maksudnya, tak perlu tunggu candle bullish ni break candle uh, bearish ya. Betul tu, uh, Tuan Quantu. Okey tuan kuan tu tak perlu tunggu candle uh, sufi. Okey sorry sufi. Okey tak perlu tunggu candle itu break uh, candle bearish tersebut. Kalau dia break dia dah tak jadi tweezer dah. Dia dah jadi uh, bear, uh bullish engulfing. Okey. Dia dah jadi bullish engulfing dekat situ. So kalau tak jadi bullish engulfing dia jadi macam ni tapi market naik. Apakah indicator yang boleh kita gunakan kat situ. Twitter top lah. salah satunya, salah satunya. Okey, mungkin ada indicator-indicator lain yang yang tuan-tuan dan puan-puan belajar. Okey, ada yang boleh bantu ke guna ME ke guna Bollinger, MACD ke kan dan sebagainya lah. tapi salah satunya adalah Twitter bottom. Yang kriteria dia mestilah seller cuba untuk break support. Okey, ada dua candle, candle bear dan candle bull. Okay. Yang pentingnya, buyer berjaya hold price tu untuk tidak turun lagi lebih jauh. Okay, barulah kita panggil sebagai tweezer top. Tak semestinya kita nak tunggu uh, apa bullish engulfing. Saya harap dapat membantu jawab soalan Cik Sufi tadi lah. Baik, terima kasih tuan. Sama-sama Cik Sufi. Okay, so sekarang ni kita nak cari pula ada tak kemungkinan yang tweezer ni tidak berlaku, uh, berlaku tapi tidak menjadi. Okay, macam saya cakap saya selalu uh, terapkan lah yang mana setiap apa strategi yang kita belajar sekalipun uh, mesti akan ada failure. Okay, uh, tak semestinya 100% asetup uh, itu based on by experience saya jugalah which is 7 years saya trading setiap apa saja teknik yang saya dapat uh, mesti ada acquisition rate tersendirilah okey contoh macam candlestick ni apa yang saya boleh bagi tahu the acquisition dia boleh pergi 80 20 okey at 20 dan paling rendah 60 40 maksudnya 10 kali unt uh, entry 6 kali profit 4 kali loss Okey, paling tinggi 10 kali entry you buat, 8 kali profit, 2 kali loss. Ha okey, sebab itu satu setiap kali teknik yang you belajar ni, yang paling penting ending dia. Macam mana you gunakan money management, you combinekan dengan support resistance untuk menyelamatkan apabila you masuk entry, time tu lah setup ataupun strategi tu tak menjadi. Uh, but you jangan putus asa Sebab dalam 10 kali entry Mesti akan ada Yang akan fail Alright Cuma yang you nak yang, yang you nak pastikan Endingnya You dapat cover up balik You punya Loss ataupun floating you tadi tu Okay so now Jom kita cari Ada tak uh, Yang tak jadilah Kita tengok eh Yang tak jadi Hmm um, Saya ada nampak yang tak jadi Tapi yang ni Nampak eh. Uh, jom kita tengok eh. Saya masih lagi berminat untuk tengok dekat goal time frame H1 Ada tak yang tak menjadi hmm. Dia jadi Tapi sikit ah, ha, Itu lah Maksud yang tak jadi saya tu kan Jom kita tengok jap Okay ni sini kita dah dapat Sini pun ada Okay mana lagi Mana ada tweezer top Kita tengok bahagian support eh kalau nak tengok twizer uh, top pun boleh juga. Hmm, macam ni nampak. Ni tweezer top yang cantik ni. Dia tak keluar uh, Engulf bay pun. Dia jadi shadow je tuan-tuan dan puan-puan. Tapi apa yang berlaku dekat situ? Apa yang market cuba tunjukkan dekat kita? Ha ni. Nampak. Di mana akhirnya patut sepatutnya pada mulanya buyer je dah control market. Tapi pada akhirnya uh, seller tu berjaya hold price untuk tidak lagi melonjak ke atas Untuk turun buat lower sama ada lower ataupun reversal uh, Tapi yang biasa berlakunya adalah reversal tuan-tuan dan puan-puan Okey ada tak berlaku? Ha? Ni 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 uh, ni Okey jap ini tak, ini tak ada Ini tak ada strong momentum Okey, ada tak mana bahagian support? Hmm, banyak yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan. Ha, tapi kalau macam ni, ini janganlah cakap macam tweezer top pula. Ha, Okey, sebab macam ni, you nak enter macam mana? Okey, maksudnya, candle lah, candle bearish, kita okay, dah Lepas Lepas keluar candle, dia cuba nak turun tapi tak berjaya, buyer rejection dan tutup dia dan kembali naik ke atas, berjaya hold price tu supaya tak turun ke bawah. Alright, but macam ni you nak enter Because stop loss ke entry price you pun dah 111 pip ha, So, mana kata itu bukan satu pattern yang sesuai untuk you enter lah Okay Kalau yang jurung-jurung tu, mungkin dia boleh gunakan Bagi saya, yang ni failure punya tweezer top Sebab kalau you enter sini, tung terus Terus floating lah ha, Sebelum dia naik lah Dia naik kau-kau punya Sebelum tu dia floating merah dululah Ni orang kata biru 2 minit, merah 2 minggu ni. Ah ni. Ah, ni yang tak jadi tu tuan-tuan. Okay, kita tengok lagi ada tak bahagian support atau bahagian resistance yang tak jadi. Ah, macam tu lah. Kalau kita bila kita cari susah untuk tengok yang tak jadi. Even kalau kita tengok yang tak jadi tu pun contohlah macam harami. Ya okay, tengok ni eh. Ni kan ada harami. Ha, ah, kan ada harami pattern, bearish harami pattern. Ada mother, ada baby candle dekat situ. Buyer try nak break resistance tapi tak berjaya, tak berjaya dan dia terus keluar harami. Even dia even after that, dia terus naik balik. Cuba you tengok kalau you enter dari sini menggunakan bearish harami strategy Okay, you enter kat sini, stop loss dekat bahagian atas. And then you enter, dia turun. Itu pun dah ada 127 pip. Uh, so, kalau dekat gold ni, Ayat tak jadi tu pun Kuang-kuang 120 pip lah ha, Orang kata Boleh lah macam tu lah Tapi 120 pip ha, After that Deliver balik lah ha. So siapa yang Boleh take advantage After you dah profit 100 lebih ni Set lah BE Set BE 50% daripada You punya profit Let's say you enter uh, 0.10 you dah, you dah floating 154 uh, 150 pip profit set BE setengah 70 pip. Alright, kalau dilanggar BE as long as you still lagi menang dalam dalam you punya trading, you still lagi win. Okay, tapi kalau ni apa ni? Ni bentuk apa? Ha, ini bentuk shooting star. Eh, shooting star, sorry, evening star, okey. So bila kita cari mana yang tak jadi tu su susahlah untuk tengok yang uh, tak berlaku tu banyak banyak yang tak jadi. Ada yang ada yang tak jadi tapi tak terlalu banyak sangat. Uh, so tweezer top dengan tweezer bottom ni kita boleh guna pakai. Ui dah sejam dah. Baik ada tak soalan berkenaan dengan tweezer top dan juga tweezer bottom? Okay. Jihad net tak dia nak tanya apa-apa ke? Selalu dia tanya. Saya <laughs> selalu tengok jihad net tanya. <coughs> Okey kalau takde kita terus ke topik yang ketiga. Kita lagi ada lagi dua topik untuk cover eh. What juki nama ya Allah. Okey. Alright. So let's go, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ke bahagian teori topik seterusnya iaitu berkenaan dengan the harami cross. Okey, uh, satu lagi indicator yang boleh bantu tuan-tuan dan juga perempuan saya sendiri uh, untuk kita buat market uh, untuk kita buat profit di dalam market lah okay. mungkin uh, macam tadi kita dah belajar tweezer top tweezer bottom so kita nampak lihat pergerakan market tu ada yang buat tweezer bottom ada yang buat gravestone doji dan satu lagi cara market untuk kelirukan kita dia buat pula harami cross uh, dia tak buat pula harami dah ada cross pula kat situ eh. So kita tengok macam manakah bentuk harami cross ni. Okey, dia ada bearish dan juga ada bullish. Alright. So dianggap sebagai reversal dan continue trend terdiri daripada dua candlestick. Okey, macam biasa kalau harami sebelum ni kita belajar pun sama juga. The first candle is the large candle is called mother candle. Okey. Uh, dan the, yang kecil ni kita panggilkan sebagai call the baby candle. Alright. So konsep dia lebih kurang sama. Okey dengan harami pattern. Cuma ada sedikit saja perbezaan daripada harami biasa. Okey yang selalu kita tengok di mana harami biasa ni baby candle dia bukanlah doji, baby candle dia macam kecil lah. Ada body tapi kecil. Alright, tapi harami cross ni tak ada body, dia tinggal doji sahaja. Okay. So, kita tengok dekat sini macam mana pattern-pattern uh, uh, impact dia. Uh. Kita boleh tengok kat sini. Sama juga macam uh, indicator tweezer sebentar tadi yang kita share dengan tuan-tuan dan perempuan iaitu uh, buyer uh, tweezer top eh. Ini berkenaan dengan tweezer top. Buyer try untuk break resistance tapi tak berjaya. Okay. Dan dia akan keluar dekat bahagian resistant. Okey, iaitu dia akan keluar harami cross. Okey, which is dia macam ni lah. Okey, berry harami mempunyai body yang kecil sahaja. Okey, yang ni yang lagi cantik lah. Kita dapat tengok kat sini. Tonton, -tonton dapat tengok. Sekejap eh. Saya tanam. Okey, gambar yang kedua ni kita dapat tengok. Hanya sedikit saja Menunjukkan apabila doji ini keluar, market equal neutral. Tiada pergerakan buyer ataupun tiada pergerakan seller. Okey. Maksudnya pergerakan market ini menunjukkan yang buyer tidak lagi akan terus meneruskan kenaikan lah. So seller dah mula untuk masuk. Right. kita tengok semua. Buyer try to break resistance. Strong rejection daripada seller. Combine juga dengan SNR untuk menggunakan harami cross pattern ni. SNR ni memang ibu setia segala teknik lah. Okay, mesti kena ada. So, saya yakin uh, siapa yang tak pernah masuk lagi uh, support and resistance class boleh join. Cikgu Faiz dan juga cikgu Don punya class pada hari Rabu dan juga Jumaat. Uh, okay. Jangan lupa. So, this candlestick is considered as a bearish reversal signal. It talk, uh, it happen the top of uptrend. So kita boleh tengok dekat situ bahagian resistance, bahagian uptrend. Mindset kita kena marking terus. Bila Harami Cross ni keluar je, bearish Harami Cross ni kalau dia keluar dekat bahagian atas kita dah tahu lah ini adalah Harami Cross. Kalau dia keluar dekat bahagian support kita dah tahu dah ini adalah uh, bullish Harami Cross. Okay, so kita tengok dulu macam mana uh, dekat bahagian live chat. Uh, okay. Kita tengok ada tak bearish harami cross. Okey, bukan bearish harami eh. Tapi bearish harami cross. Okey, bermaksud bearish ni mesti ber berada di bahagian resistance. Okey, masih lagi saya menggunakan. Uh, tapi kali ni saya nak guna H4 lah tuan-tuan dan -tuan, puan. Boleh tak? Ini kita letak dekat. Kita letak dekat H1 tadi kan. Okey, H1 ni highlight highlight ni semua kita letak kat H1 strategy tweezer bottom okey so sekarang ni kita nak mencari kita nak mencari mana saya saya dah nampak tadi tiba-tiba dia hilang eh kita nak mencari bearish harami cross saya dah nampak lah okey saya dah nampak dah bearish harami cross menunjukkan yang uh betul-betul impact dia eh. Oh, ganti pun ada eh. Sini pun ada juga. Ya Tuhan. Okey. <coughs> Okey, yang pertama saya nampak dekat sini. Okey, yang pertama saya nampak dekat mana tadi? Ah, ni. Okey, saya padam dulu. Okey. Nampak tak? Ini adalah mother candle. Okay, ni. Ini adalah mother candle. Dan ada baby candle ataupun cross. Uh, which is shadow lah. Uh, setengah orang panggil shadow. Ada setengah tra uh, trader panggil doji. Uh, so, pattern ni dinamakan sebagai bearish harami cross. Alright, so kita tengok impact dia... Macam mana dalam market Apa yang akan berlaku bila you enter Alright so you enter kat sini Stop loss dekat mana Stop loss ambillah dekat bahagian resistance Ataupun shadow uh, Yang ada yang ada diberi pilihan lah Okay macam saya, saya selalu buat Pilihan you sama ada SBR Ataupun resistance Okay so ini yang pertama Stop loss yang pertama Ini stop loss yang kedua Dia akan berlaku dekat bahagian Bahagian Uh, resistant Okey bahagian Resistant Maksudnya Buyer Try untuk break Resistant Ataupun SBR ni Tapi tak berjaya Kalau tengok dekat sini Dia cuba nak break This area Tapi dia keluar terus Bearish Harami cross Dan berlaku Penurunan Sebanyak Bila you enter Enter entry Selepas candle ni Siap ya Tontonan perempuan Kalau H4 Tunggu H4 siap dulu Dan kita terus enter Enter dan dia terus turun Impact dia 300, 317 pip tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Ah ha, ini impact kalau bearish harami nak buat kerja nak bagi kita profit kalau kita menggunakan bearish harami cross. okay bukan harami bukan ah bearish biasalah. Bukan harami bearish biasa tu. Okay, which is yang ada body. Tapi kali ini tidak. Market dia membuat satu lagi trend untuk mengelirukan kita sebagai peniaga. Aa, supaya kita tak mudah untuk buat decision lah. Alright. Dia juga boleh dipanggil sebagai continue trend, tuan-tuan dan perempuan. Eh. Maksudnya continue trend ni, ha, ni macam ni. Dia juga boleh muncul di bahagian tengah-tengah. Macam contoh dia. Tonton boleh tengok ni. Okey. Ha ni ada mother candle dan dia akan berada di bahagian depan, tengah ataupun hujung ni. Okey, biasanya bahagian depan dan juga tengah lah. Ha, kalau macam ni depan ada yang bahagian dekat tengah-tengah dia tutup. Alright, so dia ini ni boleh menunjukkan dia sebagai continue trend lah. Uh, ha, dia tak semestinya muncul pada resistance sahaja. dia, dia pun kita boleh gunakan sebagai untuk market, eh, untuk kita trade di tengah-tengah pergerakan harga tu. Daripada resistance nak ke support tu. satu lagi panduan untuk kita trade di dalam kalau kita tertinggal bas orang kata <tongan> tertinggal bas okey so goal apa yang dia cuba goal lakukan ni retrace balik dah berjaya buat penurunan dan so ni dia buat higher lah Right. tapi saya masih lagi hold TP kita dekat D1. Saya ada bagi price semalam lah. Lebih kurang 1.682 macam tu. Untuk goal sampai dan buat pullback semula. Okay, nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh tengoklah minggu ni kedai emas akan start uh, viral lah. Eh. Uh, siapa yang ada mak, ada isteri tu standby lah. Emas tengah murah ni. <laughs> okay, memang kena punya. Alright, so ada tak soalan berkenaan dengan bearish harami pattern? Eh, bearish harami. Uh, bearish harami cross pattern. Candlestick. Kalau ada soalan, saya tunggu dekat bahagian trader question. Alright, so siapa nak salin? Boleh salin dahulu. Kejap lagi kita check pula bahagian yang tak jadi. Uh, ada tak potensi yang perkara ini tidak menjadi? Bearish harami tak menjadi. Akan ada juga tuan-tuan dan puan -puan. Okay. Tapi kalau jadi, Musang King. Ya. Yeah. <laughs> Alright. So, ada soalan tak? Okay. Semua power-power ni kalau tak ada soalan ni. Alright. Kalau tak ada soalan, let's go. Kita ke topik yang terakhir pada malam ini. Kalau tadi kita dah pun uh, cover berkenaan dengan uh, The Bearish Harami Cross. Which is mewakili indikator sebagai seller. Tapi kali ni kita cover up pula sebagai bullish harami cross. Satu lagi indicator sebagai buyer pula. Okay, lawan dia pula. Of course, after seller, mesti ada buyer. Okay, contoh dia. Kita boleh tengok di mana kalau macam bearish tadi, mestilah buyer cuba nak track, break resistance tapi tak berjaya. Tapi kalau untuk bullish pula, mestilah seller try nak break support dan dia akan berada di bahagian support tuan-tuan dan puan-puan. Tadi bahagian resisten. Alright. So kalau contohlah kita buka chart nak trade, kita tengok harga dah sampai dah landing dekat bahagian support. Tengah buat support sekarang ni. Okey, so kita boleh tengok perhatikan ada tak keluar bullish RMI pattern. Okey, ataupun dia keluar ia yeah, evening evening star pattern uh, ataupun dragonfly pattern, boleh tengok salah satu. Alright, ataupun engulfing buy banyak indikator yang kita boleh gunakan. So uh, criteria dia strong rejection daripada buyer kena combine dengan SNR. Alright, so ini adalah buy signal uh, di mana buyer uh, masih lagi berjaya uh, untuk menidakkan harga turun ke bawah. So this candlestick is considered as a bullish reversal signal Alright. So let's go. Kita tengok siapa nak salin boleh salin dulu. Cepat sangat pula nanti kan. Siapa nak salin boleh salin dulu. Alright, kriteria dia sama macam kriteria The Bear Harami yang kita belajar sebelum ni. Sama juga dengan Evening Star. Uh, seller mestilah nak break support tapi tak berjaya dan dia akan berada di bahagian support. Nama dia kali ni adalah Bullish Harami Cross. Uh, sebelum ni kita belajar berkenaan dengan Bearish Harami sahaja. Tuan-tuan eh. Okay. So kalau tak ada soalan, saya kita let's go kita cari dekat chat pula kali ni. Bagaimana dengan pergerakan a uh, bearish bukan bearish maafkan saya bullish harami cross so dia biasa berada di bahagian support so let's go kita cari bahagian support ada tak okey mother candle baby candle bahagian support mother candle baby candle Kenapa saya nampak macam kecil sangat ni Kita ambil H4 lah Haa, ah, ok Right, so mother candle And, oh, oh ok ah saya pun nampak Teruk pada eh Haa, ah, so ini dia tontonan perempuan Ok, nampak eh So mestilah seller cuba nak break support dan dia berada cuba nak break support ni eh. Ini pun ah ha, ni support ni support yang kecil ni ada ni. Ah ha, tu nampak tu. Alright, so dia cuba nak break. Okay, price cuba nak break support ni. Ini banyak banyak lagi support ni kawasan kawasan uh, buyer hold price daripada this area untuk naik lebih tinggi. Alright, so kita dapat lihat dia muncul di bahagian support. Ha, apa dia? Bearish Harami Cross. Alright, so impact dia. Nak enter macam mana? Bila candle ini telah pun siap. Kalau kita main dekat H4, make sure candle ni dah siap dan kita enter. Alright, so after dia enter, dia naik terus tuan-tuan dan puan-puan. Kita enter, naik terus, melompat sehingga 350 pip. Tapi ingat sebelum you kira you punya reward, kira dahulu kita punya risk. Ha, so yang paling dekat dekat sini 17 pip, yang paling jauh 126 pip. Okey, you boleh ambil juga yang dah pecah punya tapi tak berapa nak valid lah. Kalau history support ni. Okey, so you boleh ambil yang tak yang tak pecah lagi lah. Ha, yang ini pilihan yang gold bagi dekat kita sebagai peniaga tuan-tuan dan puan-puan. Right, sama ada kita sebagai peniaga nak ataupun tidak ambil, uh, nak ataupun tak ambil position pada waktu ini. Tapi dia dah keluar pun, signal mengatakan yang buyer akan menguasai market. So, uh, what happen bila you enter, first TP you boleh pergi 350 pip, second TP dia akan pergi 800 pip tuan-tuan dan puan-puan. Uh, okay, so itu adalah impact apabila keluar bearish harami cross. Eh bearish pula Bullish harami cross Maafkan saya Okay So now let's go Kita cari lagi satu Ada tak? Yang betul-betul jadinya ha, ni nampak ni ada lagi ni Yang betul-betul jadi Saya rasa ni macam tak jadi eh, Saya tak berminat pula tengok dia Hmm tengok ni ada tak yang tak jadi? Yang ni ada ni. Yang ni bearish harami tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak cari yang tak jadi tapi tak ada. <laughs> Macam mana ni? Eh kalau ada siapa-siapa nampak boleh bagi tahu. Ah ha, ni bearish harami terus terjun punya Kita ambil uh, GBP pula. Kita ambil peh Hmm, yang ni tak jadi tuan-tuan. Eh, -tuan. ada. Ah ha, nampak ni dua, dua kali tak dua kali dia buat eh. Alright, tak semestinya kita boleh uh, sebagai trader untuk gunakan candlestick ni. Personally pendapat saya tak semestinya kita kena faham satu teknik je. So kalau dekat sini macam-macam pattern yang dia cuba nak keluarkan. Ada, ada evening star dekat situ iaitu seller try nak break support harga tidak menentu. Okey, ada candle yang menunjukkan harga tidak menentu dan lepas tu ada bullish candle. So ini kita panggil sebagai evening star. Evening star selalu keluar dekat bahagian support untuk menunjukkan buyer untuk naik ke atas. Okey. Tapi kadang-kadang evening star ni lambat sikit berkedakan, dia keluar pula lagi satu. Ha ni. Ini adalah bullish harami cross. Ah, ha, dia keluar dua. Evening star bullish harami cross dua indikator yang boleh bantu you untuk buat profit alright so bila ada dua dua tanda-tanda kriteria -tanda buyer yang dah keluar buat apa lagi kita nak sell sebab akan ada reversal dekat situ so kita ambil lah dulu profit Okay, so ini kalau ada ni pun Ini monthly guys, saya ambil guys Oh du, tak tengok pula time frame berapa Saya ambil monthly terus lah. Ha. Tapi itulah dia, kalau monthly pun ha, Memang, uh kau-kau lah Boleh tengok kat situ, 1900 pip Tuan-tuan dan puan-puan Okay, tengok H1 Monthly, oh. ya? tak beragak Ambil monthly <laughs> okay. So ada tak yang tak jadi lagi Di bahagian support, ha, macam ni tak jadi Saya rasa, Ha, okay. So, which is yang ni. Ada keluar. Uh, doji dekat situ. Di bahagian. Buyer cuba nak break. Uh, uh, sorry. Bahagian. Seller cuba nak break. Resistant. Uh, support. Tapi. Dia tak naik. Ha, uh, so, dia turun balik. Dia naik sikit je lah. Tapi dia turun balik selepas tu. Naik dalam 40 pip saja. Okay, so itu uh, dia punya level-level tak jadilah. Level-level tak jadi pun ada. Ada juga pip kat situ. Ha. Macam ni. Yang ni tak jadilah bagi saya. Sebab tak ada mother candle yang besar. Kena cari yang mana. Ha, ni cantik tuan-tuan dan puan-puan. Cantiknya. Okay, yang ni cantik. Ni kalau dia nak bagi ni memang lah. Alright. Uh, nampak ada. Mother candle. Ada baby candle. Dan terus naik. Okay, kalau kita perasan bearish harami cross ni bila ada confirmation macam ni, ada pula candle bullish macam ni, dia dah jadi evening evening star tuan-tuan dan puan-puan. Okey, cuma kadang-kadang uh, baby candle ni dia boleh berada di bahagian dalam okey tengah-tengah body seller ni ataupun di bahagian depan. Okey, so itu yang membezakan uh, bearish harami cross lah. Right? Okay, so what happen we, uh, once kita enter? Enter bila? Enter lepas baby candle ni siap, tuan-tuan dan perempuan. Baby candle dah siap, baru you enter. Alright, so enter dekat sini. Stop loss dekat mana? Stop loss boleh tengok dekat bahagian uh, resistance become support ataupun terus support yang kecil pun ada dekat sini. Uh, dan support yang paling akhir 72 pip. Alright, so ni uh, Great Britain USD time frame H1. You enter dan terus naik. Ui, ini dia test betul ni 170 pip. Ha, so ini kita kena manage you punya mindset jugalah kalau you menggunakan uh, pair you a uh, meng treat menggunakan candlestick ni gunakan dekat pair bukan dekat gold. Ha, so pergerakan dia sedikit lambat daripada gold. Itu basic things yang kita dah memang tahulah. Okay, so ada lagi tak yang tak jadi. Ha, macam ni tak jadi tuan-tuan dan puan-puan. Dia tak jadi reverse ni. Okay, saya ambil ni lah. Okay, mana? Haa, ni. Nampak ni, banyak kali baby candle ni muncul untuk reverse market ni. Tapi tak berjaya dia terus menurun, menurun, menurun. Ha, so, ada juga potensi yang uh, strategi harami bearish candle ni tak menjadi tuan-tuan dan perempuan. Tapi pastikan uh, kalau kita dah tengok bearish ni. Memang biasanya dia akan menjadi. Equation macam saya katakan tadi, boleh pergi ke 8 kali profit, 2 kali loss. Daripada 10 kali entry. Okay. Baik, so itu adalah topik yang terakhir kita pada malam ini bersama dengan saya, uh, Lopex. Macam biasa, satu jam sesi sharing kita setiap hari Isnin. Dan juga setiap hari Khamis. Okay. So, sebelum kita menutup tirai pada malam ni. Ada tak apa-apa uh, soalan uh, dan juga apa-apa yang terlintas lah nak tanya. <laughs> berkenaan dengan candlestick. Mungkin yang lepas-lepas punya -lepas ke. Yang you dah, you dah go through berkenaan dengan gravestone doji. Ada yang tak faham. InsyaAllah kalau ada soalan saya boleh bantu. Sama-sama kita uh, bantu ya. <coughs> Baik. Saya tunggu di ruangan trader question. Okay, kalau tak ada soalan, macam biasa untuk penonton di YouTube, jangan lupa untuk tekan button like, button share dan juga subscribe. YouTube SQD tontonan juga puan-puan. Okay. Boleh faham ya eh, tuan-tuan dan puan-puan So saya sekali lintas Untuk Untuk program kita pada malam ini Sharing-sharing berkenaan dengan uh, candlestick Saya ucapkan jutaan ribuan terima kasih Atas masa yang diberikan so, Kalau tak ada lagi soalan Saya minta undur diri terlebih dahulu Jangan lupa uh, Masih lagi kita akan bersiaran langsung lagi Dalam hari Kamis nanti Pukul 9 pula berkenaan dengan topik-topik candlestick jugalah okey so teruskan sokongan anda dengan SQD kalau ada soalan-soalan berkenaan dengan uh, Tifia ataupun berkenaan dengan uh, SQD boleh uh, terus refer dengan anda punya introducer broker ataupun master introducer broker anda sendiri okey baik so itu saja daripada saya Lopex kita jumpa lagi pada hari Khamis nanti tuan-tuan dan perempuan. Selamat malam, happy trading, jaga money management. Gerak lu, Bro Jus. guys.